Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Atika Syairah binti Syahrudin dan hari ini saya akan membentangkan tentang peranan dan pengaruh ahli majlis dalam pembangunan dasar tempatan di Negeri Selangor bersempena dengan D8 International Research Conference on Multidisciplinary in Social Science and Technology 2025. Terdapat enam komponen utama dalam pembentangan pada hari ini. Yang pertama adalah tentang pendahuluan kajian literature, objektif, metodologi, perbincangan dan rekomendasi serta sumbangan kajian. Cabang ketiga dalam struktur pentadbiran negara selepas kerajaan persekutuan dan cabang kerajaan negeri adalah pihak berkuasa tempatan. Ahli majlis berperanan sebagai perantara penting antara kerajaan tempatan, kerajaan negeri dan masyarakat bertindak sebagai saluran utama untuk mengumpul maklum balas serta menilai keperluan komuniti dan menterjemahkan kebimbangan ini kepada dasar yang boleh diambil tindakan. Kadar pembandaran Malaysia telah mencapai kira-kira 78% pada 2020 dan trend ini dijangka akan berterusan. Justru penting untuk negeri mempunyai ahli majlis yang mampu berperanan dengan optimum mengikut ruang dan kapasiti sedia ada. Laporan Suruhanjaya Atinahapan meletakkan asas bagi struktur dan pentadbiran kerajaan tempatan di Malaysia. Suruh, Suruhanjaya ini menekankan keperluan ahli majlis yang dilantik oleh kerajaan negeri untuk menyelia dan mengurus hal ehwal kerajaan tempatan, memastikan tadbir urus perbandaran sejajar dengan keutamaan pembangunan negeri dan negara. Pertumbuhan ini telah meningkatkan permintaan terhadap infrastruktur bandar, perumahan, pengangkutan awam, pengurusan sisa dan pemeliharaan alam sekitar serta keselamatan awam. Kajian literatur daripada kajian ini menetapkan tentang kerajaan tempatan di Malaysia di mana latar belakang kerajaan tempatan di Malaysia serta peranan kerajaan negeri dalam takbir urus ini mempunyai penjajaran dasar yang utama antara kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri. Zainuddin et al. telah pun menetapkan tentang aspek penting peranan mereka iaitu al-Majlis ialah penglibatan komuniti yang signifikan untuk memastikan tadbir urus yang inklusif dan demokratik. Ahli Majlis Perbandaran bertindak sebagai jambatan antara pihak berkuasa tempatan dan penduduk memperjuangkan kebimbangan awam dan memasukkan kepentingan masyarakat ke dalam perancangan dasar. Ahli Majlis pula uh, terlibat secara aktif dan ini termasuk di bawah Akta 171, Akta 172 dan Akta 133. Nah, manakala untuk tadbir urus majlis pembayaran pula faktor-faktor yang mempengaruhi keputusan di peringkat kerajaan tempatan ini uh, seperti mana yang dimaklumkan oleh Nick Chen dan Pei Wen 2024 di Malaysia operasi kerajaan tempatan banyak dipengaruhi oleh pihak berkuasa peringkat negeri yang melaksanakan kawalan ketara ke atas sumber perbandaran Rangka kerja dasar dan fungsi pentadbiran. Ada kira tentang faktor peneribatan komuniti Dalam membuat keputusan yang mana dizahirkan Dalam uh, jadual 2 Kelemahan penyertaan masyarakat dalam perancangan Membuat keputusan di semenanjung Malaysia Di sini dapat dilihat Uh, tentang bagaimana sebenarnya faktor-faktor penyertaan ini diambil kira dari sudut tiga, tiga kategori. Tiga kategori ini adalah operasi, struktur dan budaya. Kategori operasi dilihat tentang Pengusatan perancangan bandar, akses yang tidak sama rata kepada proses dan maklumat serta kurang koordinasi dan teraturan antara pemegang taruh. Seterusnya adalah tentang kategori struktur. Administratif dan kewangan adalah antara kapasiti yang perlu diambil kira dalam kategori struktur serta tahap kapasiti dan sikap penjawat awam, dominasi dan sifat elit pemenantaruh juga adalah antara faktor yang terlibat dalam penglibatan komuniti. Dan akhir sekali adalah kategori budaya di mana kurang pengetahuan dan kesedaran, kurang keberkesanan di peringkat NGO dan komuniti serta kurang keterangkulan antara, keterwakilan antara, keterangkulan dan keterwakilan dalam pembukaan tersebut. Mengapa memilih majlis perbandaran sebagai dan mengapa memilih majlis perbandaran dalam kategori untuk membuat uh, kajian tersebut? Taburan sampel yang digunakan dalam kajian-kajian uh, sebelum ini kebanyakannya uh, mengambil kira tentang yang pertama adalah tentang uh, penduduk ataupun orang awam. Yang kedua adalah orang awam yang uh, juga mereka yang bekerja di tingkat uh, lapangan. Yang akhir sekali adalah tentang profesionalisme dan ini uh, termaktub dalam, ahli majlis turut melibatkan diri dengan urusan dalam dan di luar dalam majlis menunjukkan penglibatan berterusan mereka dalam takbir urus Cooper dan Rimes 2024 telah pun menetapkan tentang uh, kaedah uh, yang dilaksanakan ini. Seterusnya membawa saya kepada kuasa pihak kuasa tempatan berdasarkan Akta 171 Akta Kerajaan Tempatan 1976 telah pun menetapkan ianya berfungsi sebagai instrumen perundangan utama yang mengawal pihak berkuasa tempatan di semenanjung Malaysia. Di Selangor, Akta 171 ini telah memberi kuasa kepada pihak berkuasa tempatan untuk mengubah dasar dan plan strategik serta pembangunan bandar yang mapan. Yang kedua adalah mengubah undang-undang kecil untuk menangani isu tempatan dan lain-lain lagi. Dan cantik yang diguna pakai create uh, al juga telah memberikan maklum balas uh, berkaitan pihak berkuasa tempatan ditubuhkan oleh pihak berkuasa negeri masing-masing dan diberi kuasa untuk mengurus perkhidmatan pembandaran dan menguatkuasakan peraturan tempatan ini adalah uh, antara dapatan daripada kajian tersebut seterusnya so, saya ingin uh, menjurus kepada jurang pendidikan curang penyelidikan yang dapat dikenal pasti. Pendidikan formal kurang 15% ahli majlis Islam menerima latihan formal menurut kajian oleh Institut Darul Ehsan pada 2022. Yang kedua adalah uh, punca kuasa di mana operasi kerajaan tempatan banyak dipengaruhi oleh pihak berkuasa negeri yang melaksanakan kawalan ketara ke atas sumber perbandaran, rangka kerja dasar dan fungsi pentadbiran. Akhir sekali adalah tentang modal sosial di mana kekurangan pengetahuan tahuan sumber dan modal sosial yang diperlukan untuk mengambil bahagian secara berkesan dalam takbir urus. Penyataan masalah dan objektif kajian. Penyataan masalah dan objektif kajian boleh dibahagikan kepada tiga segmen utama yang peran pertama adalah peranan iaitu untuk mengenal pasti dan menganalisis faktor politik, ekonomi dan pertaduran yang mempengaruhi proses membuat persen ahli majlis perbandaran Selangor. Yang kedua adalah untuk mengkaji peranan dan sumbangan ahli majlis perbandaran dalam pembentukan dasar dan garis panduan pembangunan masyarakat. Dari aspek pengaruh untuk mengenal pasti cabaran birokrasi, pentadbiran kewangan dan komuniti yang menghalang keberkesanan pelaksanaan dasar di peringkat perbandaran. Kajian ini untuk dasar untuk menilai keberkesanan dasar dan garis panduan yang dibangunkan oleh ahli majlis perbandaran dalam aspek perancangan bandar, kelestarian alam sekitar, kebajikan sosial dan keselamatan awam. Jus kepada persoalan kajian, apakah faktor utama yang mempengaruhi ahli majlis pembandaran di seluruh negara dalam membuat keputusan dasar tempatan? Seterusnya, bagaimanakah peranan ahli majlis pembandaran diterjemahkan dalam pembentukan dasar dan garis panduan pembangunan masyarakat? Yang ketiga adalah sejauh manakah keberkasanan dasar dan garis panduan yang dibangunkan oleh ahli majlis pembandaran dalam menangani isu perancangan bandar, kemampanan, kebajikan sosial dan keselamatan awam. Akhir sekali adalah apakah cabaran utama yang dihadapi oleh ahli majlis pembandaran dalam pembangunan dan pelaksanaan dasar tempatan. Metodologi kajian sifat kuantitatif Sasaran adalah majlis perbandaran di sekitar Selangor, antaranya adalah majlis perbandaran Kuala Selangor, majlis perbandaran Hulu Selangor, majlis perbandaran Ampang Jaya, majlis perbandaran Kajang dan lain-lain. Aspek pengumpulan data pula digunakan analisis statistik lanjutan seperti exploratory factor analysis EFA, SEM structural equation modeling dan analisis regresi. Kaedah yang digunakan dan analisis statistik. Merujuk kepada kaedah tinjauan apabila kita menggunakan analisis deskriptif yang mana menyediakan profil demografi responden dan pengedaran jawapan. Kemudian EFA uh, digunakan kaedah kenal pasti struktur faktor dalam pemulih ubah kajian SEM untuk menguji hubungan antara faktor utama dan pengaruhnya terhadap Manakala analisis regresi digunakan untuk menilai kekuatan hubungan antara pemboleh ubah bebas dan bersalah Saiz sampel uh, ada empat kategori responden Iaitu ahli majlis, pegawai PBT, pengurusi persatuan penduduk dan orang awam Saiz responden adalah 60 responden Limitasi pegawai PBT kurang kunci kuasa dalam memberikan uh, uh, maklum balas dalam kajian ini Baik, kini kita bincangkan tentang data dan dapatan yang diperoleh daripada kajian ini Yang pertama adalah tentang latar belakang responden Peratusan jantina responden adalah 30% daripada mereka yang memberikan maklum balas adalah dalam kalangan wanita Dan selebihnya adalah responden lelaki Dan latar belakang pendidikan responden yang paling tinggi adalah mereka yang memegang diploma seterusnya 12.5% adalah dalam kalangan pemegang SPM dan ijazah sarjana muda serta kita juga mempunyai responden yang mempunyai ijazah sarjana dan PhD. Peranan dalam strategi pengurusan bandar, peranan ahli majlis dalam strategi pengurusan bandar dilihat paling tinggi adalah menyenggara infrastruktur awam, perkhidmatan sosial dan penguatkuasaan rancangan guna tanah. Manakala bagi urusan peranan, enakmen dasar, mengawal selia premis perniagaan serta mengurus permit dan bangunan mempunyai jumlah statistik yang jauh lebih rendah berbanding tiga peranan utama yang dilihat oleh responden. Seterusnya adalah tentang penglibatan dalam penggubalan dasar tempatan keseluruhan data menunjukkan responden sangat bersetuju untuk penglibatan ahli majlis dalam penggubalan dasar tempatan. Terdapat juga mereka yang tidak bersetuju namun jumlah tidak signifikan berbanding mereka yang responden yang bersetuju dengan bagaimana penglibatan ahli majlis. Perbincangan, perbincangan untuk kajian ini dilihat peranan ahli majlis sebagai jurubicara komuniti, pemantau pelaksanaan dasar, perantara antara masyarakat dan pihak berkuasa tempatan manakala untuk tahap pengaruh pula adalah walaupun terhad dalam keputusan dasar utama ianya masih lagi mempunyai pengaruh yang lebih besar di peringkat pelaksanaan serta jurang yang terlibat disebabkan ahli majlis merupakan lantikan politik justru yang terjebak kepada jurang antara pegawai PBT dan lantikan politik di dalam pihak kuasa tempatan antara cabaran uh, yang turut dibincangkan dalam kajian ini adalah tentang kekangan struktur dan undang-undang kurangnya latihan dan sumber serta dominasi pegawai tetap yang ada di dalam PBT itu sendiri kajian lepas di mana pada tahun 2017 terdapat hubungan politik yang memberikan kelebihan kepada mana-mana ahli monglis di dalam PBT, mana-mana PBT. Serta Muhammad et al. 2023 juga menekankan tentang tekanan politik bagi tujuan untuk memberikan dasar-dasar ini untuk termasuk pemantauan bajet dan keutamaan Faruqi dan Zainuddin uh, menyatakan tentang keputusan yang dipengaruhi oleh kuasa politik ini membincangkan bahawa walaupun terdapat struktur pentadbiran yang rasmi melalui PBT, kuasa sebenar dalam membuat keputusan masih banyak dipengaruhi oleh rangkaian kuasa, penaung, pelanggan dan kelulusan daripada kerajaan negeri. Justru Jamaluddin juga membincangkan dan memberikan cadangan pelatihan serta akademi PBT yang lebih membawa kepada kaedah dan pelaksanaan dan memposisikan peranan ahli majlis lebih baik. Sebelum saya beralih ke arah rekomendasi, kita perlu juga menjelaskan tentang peranan utama ahli majlis adalah untuk memperkasakan dan diperkasakan melalui latihan dan pendedahan dasar. Kedua adalah menambah ruang libat urus dalam proses perancangan polisi, jika ahli majlis terlibat dalam libat urus ini maka lebih banyak maklumat yang dapat dikenal pasti dan boleh dibawa ke arah dan aspek yang menjurus ke arah penyelidah dasar. Yang kedua adalah tentang pengaruh, yakni untuk mewujudkan mekanisme accountability yang jelas dan berstruktur ini dapat merapatkan jurang yang timbul antara pegawai utama dan pegawai tetap di dalam PBT di dalam uh, sebagai ahli majlis. Akhir sekali adalah untuk memperbahadikan dasar uh, kita dapat memperkenalkan unit penyelidikan sebagai pasukan yang membantu ahli majlis dalam berperanan dengan lebih optimum. Yang kedua adalah memperluaskan peranan akademi kerajaan tempatan sebagai pusat pembangunan kapasiti dan pentadbiran PBT. Saya ingin menutup dengan sumbangan kajian yang telah dilaksanakan, yang pertama adalah sumbangan teoris uh, serta bagaimana mengukuhkan teori pengaruh struktur politik dalam tadbir urus tempatan. Yang kedua adalah sumbangan empirikal di mana data dari ahli majlis mendedahkan realiti dinamika kuasa dan institusi di peringkat pihak kuasa tempatan. Akhir sekali adalah sumbangan praktikal di mana cadangan untuk menubuhkan unit penyelidikan latihan serta reformasi lantikan di dalam pihak berkuasa tempatan. Tuntasnya UN Habitat telah pun memberikan maklum balas yang konklusif memberikan satu catatan di mana kepentingan ahli majlis yang dapat dilihat, dihubungi dan bertanggungjawab kepada masyarakat setempat. Mereka sepatutnya memahami isu dan kebimbangan tempatan serta bersikap proaktif dalam mendengar dan memenuhi keperluan masyarakat yang diwakili. Sekian pembentangan daripada saya.